Johari Abdul, Ketua Delegasi Malaysia ke Perhimpunan Agong AIPA. Sayap Bersekutu Bersatu tidak pandang serius teguran MPT, sifatkannya demi raih undi. Syed Saddiq dedah sebab tolak RUU pindaan kewarganegaraan. Dato' Sri Anwar akan bentang belanjawan 2025 di Dewan Rakyat petang ini. Zaid Ibrahim dakwa Syamsul Iskandar patut dibalas setimpal dengan Farhash Wafa. Dan Khairi Jamaluddin ingatkan kerajaan tentang bahaya ketepikan tradisi ilmu yang pelbagai dalam Islam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Netstep News edisi tengah hari. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Netstep Malaysia. Yang di-Pertua Dewan Rakyat Tan Sri Johari Abdul mengetuai delegasi Parlimen Malaysia ke Perhimpunan Agong Antara Parlimen ASEAN AIPAGA ke-45 di Vientiane, Laos bermula hari ini hingga 22 Oktober depan. Pejabat yang di-Pertua Dewan Rakyat dalam satu kenyataan memaklumkan kemuncak Perhimpunan Agong itu akan menyaksikan Johari menyampaikan ucapan penerimaan beliau sebagai pengerusi AIPA 2025. Kenyataan itu memaklumkan Johari akan menggariskan visi Parlimen Malaysia sepanjang tempoh kepengerusian AIPA melalui kesepaduan dan kolaborasi erat antara ahli Parlimen rantau Asia Tenggara. Terdahulu, Johari telah mengetuai delegasi Parlimen Malaysia ke mesyuarat sesi bersemuka pemimpin ASEAN bersama wakil Perhimpunan Antara Parlimen ASEAN sempena sidang kemuncak ASEAN ke-44 dan ke-45 serta sidang kemuncak berkaitan di Vientiane pada 8 hingga 10 Oktober lepas. Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim yang hadir sama pada sidang kemuncak itu sebagai ketua peringkat eksekutif menggesa Parlimen di negara ASEAN agar membuka ruang lebih besar kepada ahlinya untuk saling bertukar pandangan memandangkan posisi Asia sedang melonjak sebagai medan ekonomi yang unggul. Sayap Bersekutu Bersatu tidak mengambil serius teguran Ahli Majlis Pimpinan Tertinggi MPT Rafiq Abdullah terhadap cadangan meminta parti membenarkan mereka memilih pucuk pimpinan pusat. Menerusi laporan FMT, Ketua Bersekutu Bersatu Chong Fat Fool sebaliknya menyifatkan teguran Rafiq demi meraih undi bagi merebut jawatan naib presiden dalam pemilihan parti bulan depan. Katanya merujuk Rafiq antara 6 calon merebut 3 jawatan naib presiden. Ia mungkin caranya untuk memancing undi daripada perwakilan. 5 calon lain bagi jawatan naib presiden ialah Timbalan Presiden Bersatu, Ahmad Faizal Azumu, 2 penyandang Ronald Kiandi serta Razi Jidin, Ketua Penerangan Razali Idris dan Ketua Bersatu Batu Kawan Aziz Zainal Abidin. Selasa lalu, Chong dilaporkan berharap sayap itu turut diberi peluang mengundi bagi 5 jawatan tertinggi parti dalam pemilihan pada masa akan datang yang didakwa bagi menggambarkan wujud layanan sama rata dengan sayap lain dalam Bersatu. Sayap Bersekutu Bersatu ditubuhkan secara rasmi pada 2021 dan terdiri daripada ahli bukan Bumiputera dan mereka hanya boleh bertanding untuk merebut jawatan dalam sayap itu. Semalam, Dewan Rakyat meluluskan pindaan perlembagaan berkaitan kewarganegaraan. Bagaimanapun, perkara itu mendapat tentangan daripada Ahli Parlimen Muar Syed Saddiq Syed Abdul Rahman. Katanya, RUU Perlembagaan Berkaitan Kewarganegaraan akan menghapuskan perlindungan yang diberikan kepada kumpulan paling rentan iaitu kanak-kanak yang tidak memiliki kewarganegaraan tetapi dilahirkan dan dibesarkan di negara ini. Dalam satu video di laman X, beliau menjelaskan mengapa dirinya menentang RUU itu semalam. Katanya, pertama kali ia adalah kerana lebih 120 NGO dan 84 individu berpengaruh yang telah mendedikasikan berdekad-dekad masa mereka untuk mempertahankan golongan rentan yang paling khusus iaitu kanak-kanak. Dan sebab kedua, kata Syed Saddiq ialah pindaan itu akan menyebabkan kanak-kanak menjadi golongan paling berisiko dan terkesan.
Sementara itu, pemangku Presiden Muda Amira Aisyah Abdul Aziz mengecam ahli parlimen yang menyokong RUU itu. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim akan membentangkan belanjawan 2025 di Dewan Rakyat pada petang ini. Ia adalah belanjawan ketiga yang dibentangkan di bawah Kerajaan Madani pimpinan beliau dan yang terakhir di bawah Rancangan Malaysia ke-12 sebelum beralih kepada Rancangan Malaysia ke-13 untuk tempoh 5 tahun akan datang. Pembentangan belanjawan 2025 akan disiarkan secara langsung menerusi stesen televisyen tempatan dan media sosial termasuk Buletin TV3 pada jam 4 petang ini. Menurut kenyataan, Prabelanjawan 2025 yang disiarkan dalam laman sesawang khas Belanjawan Kementerian Keuangan, Belanjawan 2025 akan memberi tumpuan kepada teras utama kerangka ekonomi madani iaitu menaikkan siling, menaikkan lantai serta tata kelola baik dan reformasi sektor awam. Pada 7 Oktober lepas, Datuk Seri Anwar yang juga Menteri Keuangan menerusi hantaran di laman Facebook rasminya berkata, Belanjawan 2025 adalah kesinambungan kepada ikhtiar kerajaan supaya Malaysia dapat menggapai wawasan kerangka ekonomi madani. Perdana Menteri berkata, lebih banyak penambahbaikan struktur ekonomi akan diperkenalkan dalam belanjawan itu untuk memastikan pertumbuhan pesat ekonomi dapat dikongsi bersama rakyat secara saksama. Pendedahan bekas ahli parlimen PKR Syamsul Iskandar Muhammad Akin bahawa beliau diarahkan Presiden Parti Datuk Seri Anwar Ibrahim pada pilihan raya umum lalu supaya tidak menuntut pengiraan semula kertas undi di Bagan Datuk menjadi perdebatan banyak pihak. Bekas Menteri Zaid Ibrahim mempersoalkan jika benar Syamsul melakukan pengorbanan peribadi sedemikian dengan tidak menuntut pengiraan semula yang boleh membawa kepada kemenangannya, Datuk Seri Anwar sepatutnya membalas jasa beliau. Menurutnya, Syamsul berhak mendapat layanan sama dengan bekas setiausaha politik Datuk Seri Anwar iaitu Farhaj Wafa Salvador yang dilantik sebagai pengerusi 7-Eleven Malaysia Holdings milik Tycoon Vincent Tan di samping saham dan kepentingan dalam beberapa syarikat. Pelantikan Farhaj itu berlaku hanya 5 minggu selepas Datuk Seri Anwar dilantik menjadi Perdana Menteri. Zaid mengingatkan sedangkan Tun Dr. Mahathir Mohamad pernah melantik Syamsul sebagai timbalan menteri di bawah Kerajaan Pakatan Harapan sebelum ini. Beliau menyifatkan jawatan setiausaha politik di sandang Syamsul kini tidak dianggap hebat di Malaysia. Beliau turut membandingkan nasib Syamsul dengan Saifuddin Nasution Ismail yang diberikan jawatan menteri dalam negeri walaupun tewas. Pendedahan Syamsul itu seolah mengesahkan pelbagai laporan mengenai pakatan sulit antara Datuk Seri Anwar dan Ahmad Zahid sebelum PRU15. Bekas Ketua Pemuda UMNO Khairi Jamaluddin mengkritik langkah kerajaan membutirkan peranan dan kuasa mufti di wilayah persekutuan melalui sebuah akta baharu yang telah dipersoalkan tokoh agama dan kumpulan hak asasi manusia. Sebelum ini, peguam dan aktivis hak asasi menyifatkan rang Undang-Undang Mufti Wilayah Persekutuan 2024 sebagai tidak berperlembagaan kerana memberikan kuasa meluas kepada seorang pegawai yang tidak dipilih untuk mengawasi kehidupan seharian umat Islam. Untuk rekod, RUU yang dibawa Menteri Hal Ehwal Agama Muhammad Naim Mokhtar itu menyentuh antara lain peranan mufti wilayah, struktur jawatan kuasa fatwa, serta pelbagai jawatan kuasa lain seperti falak, penentuan anak bulan dan arah kiblat. Antara kritikan utama ialah peruntukan bahawa seorang mufti hanya boleh dilantik dari kalangan Al-Asyairah dan Al-Maturidiyah, dua aliran yang umumnya dianggap arus perdana dalam mazhab sunnah. Khairi berkata RUU itu berisiko memencilkan umat Islam yang tidak mengikut sesuatu mazhab yang menjadi ikutan pihak berkuasa. Seterusnya, Khairi mempersoalkan sama ada birokrasi Islam kini mencapai tahap di mana kita mempunyai takrifan sempit tentang siapa kita sebagai penganut Islam.
Sekian untuk edisi tengah hari ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Netstep News. Jangan lupa untuk follow Facebook Netstep Malaysia dan subscribe YouTube Netstep TV. Netstep Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail. Assalamualaikum dan salam sejahtera.